Okay, so kita akan masuk ke learning outcome yang terakhir. That is to explain the limiting factors that can affect the population size. Okay, apa faktor-faktor yang melimitkan, yang mengurangkan the growth of the population. Ha, macam tu, what are the factors that limits the population growth? Okay, so first we have the um, density dependent factor. Density dependent factors ni daripada perkataan dia tu density dependent, dia bergantung kepada uh, population size. Dia bergantung kepada population size. Kalau population size tu kecil, apa yang jadi? Kalau population size tu besar, ramai orang, what will happen? Okay. So, dia bergantung kepada population size. But for density independent, dia tak bergantung harap kepada population size. Do not depends on the population size. Macam tu. Okay. So, what are the factors that do not depends on the population size? Kita tengok. So, saya akan tunjuk kepada density dependent factors dahululah. Okay. Density dependent factors when they are Too many of people ataupun animals in that one population. Okay, tapi dia orang uh, limited by, uh, has limited resources. Okay, bila terlalu banyak orang, kita, kita apa, uh, sedikit resources, limited resources, what would happen? that will yang akan memberi kesan kepada populasi tersebut what will happen when you have too many of you ha hmm, macam tu first is about competition for food okey so dekat tempat ni kan penguin punya population ni okey terlalu banyak penguin so they will they will fight for food akan because sebab dah tak cukup makanan macam tu. okay. but the competition for food can be intraspecies ataupun interspecies. Intraspecies basically is uh, between the same species lah. Between the same species. Okay but for interspecies is between different species inter means different lah okay different species so kalau dekat tempat tu kita ada penguin kita ada seagull kita ada birds and everything okay they all fight for the same food that is the fish okay so kalau ada banyak They will fight for the same food So the competition for food Will happen Okay Bila the competition Dia dah compete Dia akan mengurangkan uh, Populasi size tersebut Macam tu Okay And then When there are too many of The population Too many people Okay Kita akan ada Excessive stress Okay And then hormonal changes Health decline Okay And then aggressive behaviour And infertility dia dah terlalu crowded kita pun akan jadi stress and fikir eh nak nak mate ke nak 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 reproduce ke sebab apa the condition do not allow for them to reproduce macam tu and then ada juga territorial behavior kalau kita dah limited tempat kita dah limited ni okay so fight will happen territorial behavior will happen territorial behavior is basically they fight for Uh, fight for space lah uh, tempat tu. Siapa yang menang, dia akan dapat the the space. Dia akan dapat tempat tu. Uh, boleh lah dia uh, cari makanan dekat tempat tu. Uh, nesting, mating, uh, ataupun nak attract mates. Okey dia boleh reproduce. Tapi kalau uh, kalau yang kalah tu kalau yang kalah, will be die lah sebab dia tak ada tempat, dia tak ada makanan, dia tak boleh uh, mating uh, macam tu. Okay, so this uh, density dependent uh, will also uh, cause territorial behaviour, akan menyebabkan territorial behaviour. And then, bila terlalu banyak, contoh macam penguin ni, okay, the disease ataupun infection from a parasite will also happen. Contoh kan macam kita kan macam covid kan Kenapa kita tak boleh duduk tempat yang ramai Dekat kawasan yang tertutup Kawasan yang sempit kita tak boleh duduk dengan ramai kan Because uh, yang itu Lagi boleh menyebabkan The infection to spread easily Sama juga macam dengan Konsep ni okay? Kalau size tu terlalu ramai orang okay, the, the infection Will spread more easily Because of the overcrowding Ah ha, macam tu. Okey, This will increase mortality. Okay, bila berlakunya mortality, population growth will reduce. Macam tu. Okay. Contoh, okay saya tunjuk contoh eh. Macam kita punya yang COVID tu. Okay, yang ini graph. Tunjuk. Ni graph, saya tak tahu nampak ke tak graph. Okay. And then kita ada carrying capacity. Carrying capacity ni ialah uh, kebolehan of our medical kita punya apa apa ya uh, kita punya health care system kita punya hospital klinik klinik boleh tampung banyak ni saja so this is our carrying capacity lah okay kita punya hospital dia tampung banyak tu saja okay tapi disebabkan case covid tu yang naik secara mendadak mendadak melebihi carrying capacity of our healthcare okey itulah yang menyebabkan banyak kematian okey sebab kita kurang apa kurang a uh, oksigen yang uh, apa mesin oksigen apa semua tu kan berkurangan sebab terlalu banyak case exceeding the carrying capacity that's why there are lots of death lah menyebabkan banyak kematian sebab dia melebihi carrying capacity of our healthcare system. Ha macam tu. Okey. Yang itu just nak cerita dekat awak je lah. About carrying capacity tu. Okey. Tapi intinya kalau yang uh, large population the the spread of disease will be much more easier lah. Okey. And then about the pre predatory relationship. Kalau prey banyak, okey contoh dekat gambar ni, kalau prey banyak, prey ni apa uh, mangsa? Eh eh sorry, mangsa. Okey, predator pemangsa kan. Bila prey banyak Pemangsa banyak, the predator will increase lah sebab dia punya makanan dia banyak. Okay, tapi bila predator banyak pula, terlalu banyak pemangsa, yang jumlah prey pun akan menurun. Okay, bila jumlah prey menurun lah sebab banyak pemangsa yang makan-makan dia kan, yang ganggu dia eh makan dia, okay, dia akan menurun. Tapi bila prey tak ada pula, the predator will decrease lah sebab makanan dia tak cukup pak. And so on, so on. So, this will, uh, dia akan uh, berturutan lah macam tu. Dia akan berjadi macam tu. Okay, so this is the law of nature lah. Memang law of nature. Memang Tuhan buat macam tu. Okay, yang boleh berubahnya apabila ada manusia uh, interaction of human lah kita pergi tangkap semua lembu ke semua kerbau yang dekat hutan tu ke ataupun kita pergi bunuh semua foxes ataupun tiger kita pergi bunuh semua so that will uh, akan menyusahkan the nature lah, akan akan effect the nature macam tu. Okay, tapi yang yang pre predate pre pre predatory relationship ni memang law of nature. Kalau yang ni berkurang, yang ni akan berkurang juga. Tapi ini tambah, ini pun akan bertambah juga sebab banyak makanan macam tu. Okay. So this is the factors, the density dependent factors. Okay. Oh, saya nak sikit lagi. Okay. Sikit lagi. Okay. And then about density independent factors. Density independent factors ni, okay, can affect the population size. Can affect the population size. Tapi tak kira population size tu dia kecil ke besar ke dia tak kira. Macam tu. Contoh macam natural disaster. Natural disaster. Ataupun climate ataupun weather lah. Macam tu ata ataupun pollution can happen and also the use of pesticide ataupun racun lah by human kan. Macam tu. Okey. Contohnya kita ada populasi A ni. Populasi A ni kita ada dua puluh ekor burung. For example, dua puluh ekor burung. Saya kata dua puluh ekor uh, kuda lah. Dua puluh ekor kuda. Yang populasi B ni kita ada uh, tiga ratus kuda. For example. So they have different size of population. Kan dia orang ada size yang berbeza. Tapi bila berlakunya tsunami for example bila berlakunya tsunami okay tsunami tu akan bunuh all of the population. Okay so that's why yang yang factors ni is not depends on density dia tak kira kau banyak kau besar ke size dia kau sikit ke kalau berlaku natural disaster tu semua akan affected so they will affect the population size lah ha, macam tu okay and sama jugalah yang macam part-part yang -part lain pun climate tiba-tiba eh, ada taufan ribut petir apa semua tu okay ada pollution that can kill the ecosystem ataupun kita guna pesticide pesticide ni kita bunuh habis all of the uh, insects, pest, serangga, makhluk perosak apa semua tu kan. Ha, so that will affect their population as well lah. Macam tu. Okay.